Jadi dalam waktu ziarah Presiden PBBM, saya diberitahu ada juga perbualan dan perbincangan tentang usaha nak memperkasakan UMNO. Yang sebelah pihak kata usaha nak memperkasakan PBBM, saya tak nafikan. Memang perbincangan itu ada, ada yang secara berkumpulan, misalnya Presiden pergi bersama 5 orang untuk bertemu tentang baru-baru ini. Ada juga yang pergi secara individu. Ada 3-4 individu dalam rekod saya yang pergi berunding kononnya bagi pihak kawan-kawan. Kita ambil pendekatan terbuka. It's okay. You can continue to meet Tun M. You can continue to meet whoever. Pokok pangkalnya bila dia nak buat tu, dia akan refer pada parti lah. Kalau bagi takzir, takzir maintain UMNO tapi menurut. Saya secara agung. Saya ni tahulah saya bukan orang siapa-siapa. Saya tidak ada personality card. Saya ni daripada dulu sampai sekarang, saya dah hasrat untuk kekal berkhidmat kepada parti. Kalau saya nak senang, saya boleh ikut Datuk Pah je, macam Datuk Pah. Tapi masing-masing ada cara masing-masing. Jadi saya nak kekal sebagai orang yang berkhidmat kepada parti tanpa ada personality card. Apa yang baik bagi perjuangan UMNO serta dasar-dasar yang dokong oleh UMNO, saya lakukan. Lamaran itu diterima? Lamaran mana? Lamaran saya tak dilamar oleh sesiapa. Saya tak di saham tak tinggi. Yang Tansi kata dalam dilamar tu berapa orang Tansi? Ramai. 40 orang. Ramai kan? Yang ada yang dilamar secara direct. Ada yang dilamar melalui perantaraan. Pokoknya...